Nak tahu macam mana buat tawaf dan sa'i naik skuter elektrik? Sila saksikan sehingga selesai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya akan kongsikan mengenai perkhidmatan skuter elektrik yang disediakan untuk membuat tawaf dan sa'i di Masjidil Haram. Selain daripada tawaf dan sa'i seperti biasa, anda juga dibolehkan untuk melakukan tawaf dan sa'i menaiki kenderaan. Ia bagi memudahkan jemaah, terutamanya yang berkursi roda dan berkeperluan khas. Perkhidmatan ini disediakan oleh pihak pengurusan Masjidil Haram untuk kegunaan jemaah bertawaf dan bersa'i di Aras 3, Komplek Mataf. Untuk menggunakan perkhidmatan skuter ini, anda perlu ke pejabat pengurusan untuk membuat bayaran terlebih dahulu. Kos sewaan skuter ini adalah Rp100 bagi seorang penumpang untuk melakukan tawaf dan sa'i. Jika hanya untuk melakukan satu ibadah sahaja, caj yang dikenakan hanyalah RM50 seorang. Terdapat dua jenis skuter yang disediakan, iaitu satu tempat duduk atau dua tempat duduk. Skuter ini sangat mudah dikendalikan walaupun penggunaan untuk kali pertama. Ia mempunyai dua ketetapan kelajuan mewakili simbol arnab untuk kelajuan normal dan simbol kura-kura untuk perlahan. Semoga perkongsian ini dapat memberi sedikit maklumat kepada bakal haji dan umrah, terutamanya yang berkursi roda dan berkeperluan khas. Dari Mekah Al-Mukarramah, Assalamualaikum.